Durian Musang King sejuk beku dalam bentuk buah bakal menembusi pasaran China Julai depan. Kelulusan yang diterima pada 30 Mei itu menggambarkan keyakinan China terhadap kualiti hasil pertanian negara. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tanian MUI, Datuk Salahuddin Ayub berkata, China menawarkan pasaran yang luas untuk durian Musang King lebih-lebih lagi di Beijing dan Guangzhou. Sebelum ini, Malaysia hanya memperoleh kelulusan laluan pasaran ke China bagi durian sejuk beku dalam bentuk pawpaw dan pes sejak November 2007. Biasanya selepas inspection itu menunggu kadang-kadang sampai 2-3 tahun untuk mendapat keputusan. Tapi alhamdulillah sebulan lepas itu kerajaan China telah memberikan keputusan. Maknanya daripada sekarang kita telah mula boleh export the whole fruit. Yang sebelum ini hanyalah bentuk pulp and paste. Sekarang ini the frozen whole fruit boleh masuk ke dalam pasaran negara China. Beliau menambah tindakan tegas akan dikenakan terhadap mana-mana pihak yang cuba mengeksport durian biasa yang dilabel sebagai Musang King. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program jualan jimat belanja Aidilfitri di Pasar Tani Datin Halimah, Johor Bahru.